Hello guys, welcome back to my channel dan terima kasih yang sudah klik video ini. Mesti ada di antara kamu yang pernah mengalami kejadian pelik dan menyeramkan. Jadi kejadian yang menyeramkan ini boleh terjadi di mana-mana saja, termasuk di lapangan terbang maupun di dalam kapal terbang itu sendiri. Jadi pada kali ini saya akan berkongsi tentang beberapa cerita dan pengalaman orang yang pernah mengalami kejadian-kejadian pelik dan menyeramkan ini. So, kalau kamu mau dengar topik kita pada kali ini, tengok video ini sampai habis. Okay? So, check it out. Pengalaman ini dikongsikan oleh Nina, seorang bekas pramugari lah yang bertugas di salah sebuah syarikat penerbangan tempatan di Indonesia. Nina sempat berkhidmat selama 4 tahun sebelum dia kehilangan pekerjaan disebabkan oleh pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia. Nina menceritakan dia punya pengalaman semasa dia sedang bertugas dalam sebuah kapal terbang yang terkenal dengan kisah seram dan berhantu. Kawan sekerja Nina pernah menceritakanlah tentang sejarah kapal tersebut, tetapi dia tidak pernah mempercayai cerita kawan-kawan dia lah, sehinggalah dia mengalami sendiri pengalaman semasa jadual dia punya penerbangan dari Jakarta ke Papua. Jadi biasanya kan jadual penerbangan bagi kapal terbang tersebut biasanya hanya pada waktu malam sahaja. Jadi penerbangan berlepas daripada Jakarta pada jam 11 malam, yaitu mengambil masa 5 jam untuk sampai di Papua lah. Jadi selepas selesai memberikan perkhidmatan kepada semua penumpang, si Nina dan dia punya rakan ni mengambil tempat duduk masing-masing lah untuk berehat. Sekali kan tiba-tiba kan dorang terdengar satu suara lembut tapi perlahan lah yang membuat pengumuman menggunakan mikrofon kapal terbang sambil berkatalah, "Sila kembali ke tempat duduk." Jadi si Nina ni kan menjangkakan suara itu adalah suara dia punya rakan yang bertugas di ruang hadapan. Tapi sejurus selepas kejadian itu kan, rakan pramugari dia di bahagian depan kan menghubungi si Nina lah, bertanya tentang kejadian suara yang tadi itu. Jadi masa itulah si Nina sedar yang semua kisah yang diceritakan adalah benar. Jadi dikatakan bahawa terdapat sejarah penumpang yang pernah meninggal dunia semasa dalam penerbangan menaiki kapal terbang tersebut. Pada tahun 2014, Fir, bukan nama sebenar, menceritakan dia punya pengalaman seram semasa bertugas sebagai pembersih dalaman kapal terbang yang berlaku 8 tahun lepas. Jadi si Fir ini kan bertugas membersihkan tempat duduk, membersihkan meja, tandas, ruang pekerja dan sebagainya lah, banyak lagi lah. Jadi pada malam itu kan dia dan 3 lagi dia punya rakan kan ditugaskan untuk membersihkan kapal yang membuat perhentian semalaman di lapangan terbang itu. Jadi kebetulan itu kapal terbang kan merupakan kapal yang biasa membawa jenazah. Si Fir dan si Fik ini seperti biasalah membersihkan ruangan kapal menggunakan lampu sulu sajalah. Jadi manakala 2 lagi dorang punya kawan tu, iaitu si Mamat dengan si Kak Tini, membersihkan ruangan yang sebelah belakang lah. Tiba-tiba kan si Fir dia ternampak satu kelibat orang yang sedang duduk di bahagian tempat pramugara di sebelah belakang lah. Dan dia sempat bertanya lah, siapa lagi yang masih berada di section terakhir, dia cakap. Jadi si Fik ni kan dia macam menjangkakan lah mungkin orang itu adalah orang si Mamat dengan si Kak Tini tadi kan. Jadi si Fir akhirnya bertanya lah kepada kelibat yang dia nampak tu. Dia bilang kan, "Mamat, Kak Tini," dia bilang, "yang lain sudah turun, kenapa kamu masih ada di sini?" Dia cakap. "Kenapa kamu masih lagi ada di sini? Kamu masih banyak tugasan kah?" Dia cakap lah. "Jadi kalau kamu banyak tugasan lagi, saya sama si Fik boleh tolong sikit lah. Kita boleh buat cepat-cepat," dia cakap. Tapi tiada balasan lah yang diterima daripada dia punya
soalan itulah, dia punya pertanyaan itulah. Jadi selepas itu kan, si Fir dengan si Fik berjalanlah menuju ke ruang yang section yang terakhir tadi tu, kira untuk menolong si Mamat dengan si Kak Tini itulah bah. Jadi sedang dorang menuju dalam perjalanan ke section yang terakhir itu kan, tiba-tiba kan si Fik bercakap lah, dia bilang, kejap, macam ada bau bunga orang meninggal loh, dia cakap begitu. Jadi si Fir terus dia balas lah, si Fir terus dia cakap lah, dia bilang, kau ni, dia bilang, mana ada, sudahlah tu, dia cakap begitulah. Jadi pada masa itu juga kan, si Fir kan, dia mendapat satu panggilan telefon lah. Jadi bila dia tengok telefon dia kan, ada nama si Mamat di telefon lah, di skrin telefonnya lah. Tapi si Fir tidak menjawab panggilan itulah, sebab dia tahu dia pasti yang si Mamat dan si Kak Tini berada di sana di hujung time itu. Jadi dia cakap lah, "Oi Mat," dia cakap, "kau lagi mau main-main kah?" Dia cakap, "kau punya kerja masih berlambak lagi," dia cakap begitulah. Jadi telefon si Fir berbunyi lagi untuk kedua kalinya, dan panggilan kali ini daripada dorang punya ketua kumpulan lah. Jadi si Fir angkat lah tu panggilan kan, sambil dia menyuruh si Fik meneruskan pembersihan bersama si Mamat sama si Kartini. Dia bilang, kau pergilah dulu, tolong dorang si Mamat sama si Kartini, dia bilang, dia sambil dia angkat telefon begitu. Jadi ketua kumpulan dorang ni kan tanyalah, Fir, dia bilang, kenapa lambat betul kamu turun? Dia cakap, kamu tidak mau balik lagi kah? Dia cakap. Jadi si Fir jawab lah, mau turun lah lepas ni, dia cakap, lepas tolong dorang si Mamat, dia bilang. Tiba-tiba si Fik berteriak lah sekuat hati sambil dia bercakap lah, dia bilang, Fir, dia bilang, lari Fir, cepat keluar, dia bilang. Jadi si Fir ni sempat bertanya lah, di mana si Mamat sama si Kartini, dia bilang. Jadi si Fik cakap lah, dia bilang, nantilah, nanti secerita lah, dia bilang begitu. Jadi selepas dorang keluar daripada kapal terbang tu kan, dorang terkejut nampak si Mamat sama si Kartini sedang berdiri lah menunggu dorang, sama-sama dorang punya ketua kumpulan itulah. Jadi si Fik kasih cerita lah bahawa semasa kawan dia, si Fir menjawab telefon tu kan, si Fik ada terdengar suara si Kartini ketawa, dan dia nampak kelibat orang sedang berdiri tegak di ruang section yang paling last itulah. Jadi sampai sekarang kan, ini cerita kan masih menjadi misteri dan tanda tanya lah, siapa kelibat yang dorang nampak pada malam itu yang menyerupai si Mamat dengan si Kartini lah. Jadi si Fir kan dia mengandaikan lah itu ada kaitan dengan bau bunga yang dihidu oleh dia punya kawan pada malam itu. Okey, ada seorang lelaki, nama dia si Jimmy lah. Dia mengongsikan dia punya pengalaman semasa bertugas sebagai operator call center sementara di sebuah syarikat penerbangan Malaysia. Jadi pada satu malam kan, si Jimmy dan dua lagi dia punya rakan setugas, iaitu si Rita dengan si Lela, baru selesai shift bertugas pada 11.30 malam lah. Jadi seperti biasa kan, dorang akan melalui jambatan yang menghubungkan pejabat ke KLIA sebelum menuju ke tempat letak kereta. Jadi sebelum sampai ke jambatan tersebut, ada seorang pengawal keselamatan yang menjaga pintu. Tapi pada malam itu kan, itu pengawal dia tidak menjaga di depan pintu, tapi dia menjaga di depan pintu tapi yang di bahagian dalam. Yang kebiasaannya dia di bahagian luar, bahagian luar pejabat si Jimmy. Jadi selepas jam 12 malam kan, tiada siapa yang dibenarkan masuk ke pejabat dorang lah, sebab hal sulit yang berkaitan dengan nahas kapal terbang MH17 dan juga MH370. Jadi selepas melepasi pintu keluar masuk tersebut kan, dorang bertembung dengan seorang pramugari yang menuju ke pintu masuk pejabat. Jadi seperti kebiasaan dan menjadi budaya kerja kru penerbangan, pramugari akan mengucapkan happy working dan dorang akan membalas ucapan tersebut lah. Tapi si Jimmy kan dia macam dia rasa hairan lah dan bertanya kepada kawan-kawan dia, kenapa pramugari tadi dia tidak mempunyai sebarang bunyi, dia cakap. Dia tidak bunyi lah, tidak tapak kaki, tidak beg bagasi punya bunyi. Kan
kalau beg bagasi kan dia ada bunyi yang kena seret kan, pun tiada bunyi dia punya roda roda tu beg bagasi tiada bunyi dia cakap. Jadi akhirnya diorang menyedari bahwa pramugari tadi kan berjalan tanpa menggerakkan dia punya kaki. Jadi seolah-olah dia sedang terapung begitulah. Jadi lebih memeranjatkan lagi pramugari itu kan memasuki pejabat itu tanpa menggunakan itu kad akses, dan dia boleh masuk begitu sajalah. Jadi si Jimmy dan dia punya rakan-rakan kan berpatah baliklah dan bertanyakan kepada pengawal keselamatan yang menjaga pintu di pejabat orang tu, jika itu pengawal ada nampakkah ataupun tidak kelibat itu pramugari yang masuk melalui pejabat. Jadi itu pengawal bagi tahulah, dia cakap tiada siapa yang dia nampak lah, tiada siapa yang dia nampak selain daripada dorang 3 orang yang paling terakhir meninggalkan pejabat tersebut. Jadi dorang tidak menceritakan kisah itu kepada pengawal itulah, mungkin dorang takut itu pengawal takut ke macam mana kan. So besok dia tu dorang singgahlah di security room untuk melihat kembali itu rakaman CCTV. Jadi diorang pun kira macam sepatutnya tidak boleh lah, tapi diorang dibenarkan jugalah untuk masuk sebab diorang kenal dengan tu pengawal di situ kan. Jadi diorang biasa, jadi diorang boleh lah minta tolong mau tengok itu rakaman CCTV. Ternyata kelibat itu kru tersebut memang ada dia memasuki melalui pintu masuk, tapi CCTV yang bagian dalam punya kan tidak menampakkan sebarang kelibat itu kru pramugari yang masuklah. Jadi si Jimmy ini kan dia terdetik lah melihat senarai kru yang terlibat dalam itu nahas kapal terbang MH17. Jadi kan ternyata kan penampakan kru yang dilihat pada malam itu adalah salah seorang mangsa penerbangan MH17. Oke guys, ini cerita yang paling last untuk kali ini. Cerita ini dialami oleh orang yang samalah sebelum inilah, si Jimmy tadi tu. Kisah yang dia kongsi yang kedua ini berkaitan dengan nahas kapal terbang MH17. Jadi pada hari tersebut kan si Jimmy ni bertugas shift pagi lah, pada jam 7 pagi hingga 3 petang. Jadi seperti biasa kan si Jimmy bertugas menerima panggilan daripada keluarga mangsa. Dia memberi maklumat perkembangan terkini tentang siasatan nahas, menerima aduan dan banyak lagi lah, macam-macam lagi lah. Jadi sekitar jam 8 pagi si Jimmy dan 3 lagi rakan setugas dia kan didatangi oleh seorang pramugari yang masuk ke pejabat dorang lah. Jadi sebenarnya kan selain daripada kaki tangan yang bertugas, tiada siapa yang dibenarkan untuk masuk ke pejabat dorang lah tanpa kebenaran daripada pihak atasan. Jadi si Jimmy menegur pramugari tersebut dan menyatakan bahwa dia tidak boleh memasuki pejabat itu tanpa kebenaran. Tapi pramugari itu kan dia tidak mempedulikan lah dorang, dan dorang terpaksa berdiam diri, tapi masih lagi dorang memerhati dia punya gerak-geri itu pramugari lah. Jadi pramugari itu kan dia akhirnya berhenti dan duduk di satu meja, iaitu meja dorang punya team leader lah kan. Dan tu pramugari start lah, dia menaip, dia kasi gerak-gerak mau semua seolah-olah dia sedang mencari sesuatu lah. Jadi si Jimmy kan akhirnya dia menegur juga pramugari itu sekali lagi, dan dia bagi tahulah bahawa dia tidak sepatutnya duduk di meja team leader dorang sebab banyak file-file ataupun maklumat sulit yang tidak sepatutnya dilihat oleh orang lain selain daripada kaki tangan pejabat di sana lah. Tapi tu pramugari kan dia masih juga tidak memberikan respon, dan dia hanya memberi tumpuan kepada itu skrin komputer saja. Jadi setelah beberapa minit kan dia memerhati, dia itu pramugari dia bangun dan dia terus keluar. Jadi si Jimmy dan dia punya kawan-kawan kan dia memerhati satu pramugari keluarlah daripada pejabat itu. Tapi diorang terkejut, diorang nampak itu pramugari kan tidak ada kaki guys. Dia itu pramugari jalan tapi tiada kaki. Tiada kaki dan tidak cecah di lantai lah.
Jadi si Jimmy terus dia berlari, dia pergi tengok lagi satu kali di luar, tapi tiada orang di luar ruang nampak. Tiada orang kelibat, siapa-siapa pun tiada ada nampak begitu. Apalagi kelibat itu pramugari lah. Jadi si Jimmy sama dia punya kawan-kawan kan, dorang terus pergilah di meja dorang punya team leader, dan dorang cuba tengok apa maklumat yang pramugari itu sebenarnya tengok lah. Jadi dorang terkejut lah. Dorang tengok kan di komputer dorang punya team lead tu, dorang nampak muka-muka kru nahas MH17 terpapar di sana skrin komputer lah. Dan pramugari tadi kan adalah salah seorang wajah yang terpapar di skrin tersebut. Jadi pendek kata, pramugari tadi adalah salah seorang mangsa dalam nahas kapal terbang itu. Oke guys, itu saja video untuk kali ini. Terima kasih banyak yang sudah tengok video ini sampai habis. Kalau kamu suka video ini, jangan lupa untuk tekan butang like dan juga komen di ruangan di bawah untuk idea-idea dan topik apa yang kamu suka untuk saya kongsi di video seterusnya. Jangan lupa untuk aktifkan butang notification supaya kamu tahu saya upload video-video baru. Dan kepada yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe guys, untuk support saya punya channel dan supaya kamu tahu topik-topik menarik dari channel saya. So itu saja untuk kali ini. Saya Hedi Faustin. See you on the next video. Bye.